Rakyat memohon ketelusan isu kata polis. Diam tak diam sebulan sudah berlalu sejak Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur mendedahkan kewujudan katil dalam polis di Raja Malaysia PDRM. Kini rakyat diberitahu seorang bekas pegawai berpangkat inspektor ditahan polis untuk membantu siasatan berhubung penyebaran sebuah artikel di media sosial mengenai kumpulan katil di bahagian siasatan jenayah maksiat judi dan kongsi gelap D7. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman, Datuk Khuzir Muhammad dilaporkan berkata lelaki berusia 33 tahun yang ditahan itu pernah dijatuhkan hukuman pengawasan oleh Lembaga Pencegahan Jenayah atau LPJ selama dua tahun di Alusta Kedah di bawah Akta Pencegahan Jenayah 1959 sebelum diberhentikan kerja. Empat kertas siasatan di bawah Seksyen 500 Kanun Keseksaan dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1960 telah dibuka susulan empat laporan yang dibuat empat pegawai yang dinyatakan dalam artikel berkenaan. Sebangan itu pihak polis ingin menasihatkan orang awam untuk menghentikan sebarang spekulasi andaian tidak berasas serta diingatkan agar tidak berkongsi atau menyebarkan isu ini mana-mana saluran media sosial bagi mengelakkan kegusaran dalam kalangan masyarakat ujarnya Kisah katal bermula pada 18 Mac lalu apabila dalam satu wawancara sinar harian menerusi program sinar live bersama IGP Abdul Hamid berkata wujud gerakan dalaman dalam kalangan pegawai pegawai muda dalam PDRM yang bercita-cita untuk menjatuhkan beliau. Beliau mendakwa gerakan tersebut merupakan kumpulan sama yang mendalangi katil dalam PDRM dengan berhasrat mendominasi pasukan keselamatan negara demi kepentingan mereka. Susuran itu Abdul Hamid mendedahkan bahawa sekurang-kurangnya 34 pegawai dan anggota dari agensi penguatkuasaan terlibat dan melindungi penjenayah yang dikutuai Datuk Seri Niki Liao, geng Niki yang dikesan mula beroperasi pada tahun 2014. Beliau berkata terdapat anggotanya yang membocorkan maklumat operasi sehingga Nikil Liao yang juga pengasas Winner Dynasty Group sempat melarikan diri dan membawa banyak wang tunai. Baru-baru ini tular pula di media sosial artikel yang mendedahkan identiti ahli gerombolan cartel D7 yang terlibat dengan salah guna kuasa, melindungi, bersubahat, berskongkol dan menerima rasuah daripada pelbagai sindiket jenayah terancang. Dalam artikel yang disebut sebagai maklumat cartel bahagian D7 JSC Bukit Aman itu senarai nama pegawai dan anggota yang didakwa terlibat beserta gambar mereka telah dimuat naik pegawai dan anggota ini juga didakwa dan dikaitkan terlibat dengan beberapa sindiket jenayah terancang seperti geng Niki, geng Adikana, geng Wan Padang Besar, geng Paksu Bukit Kayu Hitam dan geng 99 kata Huzir semua itu temahan Maknanya ia berita palsu. Namun apabila Abdul Hamid mengesahkan bahawa pertukaran pegawai kanan polis telah ditangguhkan sebelum ini, rakyat semakin keliru. Mengapakah Ketua Polis Negara dihalang daripada menguatkuasakan Seksyen 4 1 Akta Polis 1967? Seksyen tersebut memberi kuasa kepada ketua polis negara dalam kawalan dan arahan pasukan dan semua orang lain yang dilantik atau digunakan untuk tugas-tugas polis dan hendaklah mempunyai semua kuasa yang diberikan kepada seorang pesuruh jaya atau seorang ketua pegawai polis. Jika Abdul Hamid mahu membersihkan imej PDRM, maka rakyat harus menyokong beliau tanpa sebarang kompromi. Rakyat tidak reda ada pimpinan dalam pasukan keselamatan negara terlibat dalam scheme of things yang penuh. Tanda tanya, ingat, rakyat sentiasa memerhati.